halaman 536 ya. Halaman 536. Bagian bawah. Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang perangai, tentang sifat iblis melalui firman-Nya surah Al-A'raf ayat 16 dan 17. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. La aq'udanna lahum siratakal mustaqim. Thumma la'utiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktsarahum syakirin. Kata iblis, ini sumpah iblis, ini kalau istilah kita, janji iblis betul-betul, statement dia betul-betul. Saya benar-benar, dia serius ni, saya benar-benar, kata iblis, akan menghalang-halangi mereka dari jalanmu, jalan yang lurus. Artinya apa? Iblis telah bersumpah dengan Allah bahawa dia akan menyesatkan kita, menghalang-halangi kita untuk menjalani ajaran agama Islam. Itu sumpah iblis. Kemudian saya akan mendatangi mereka dari muka dan dari belakang mereka, dari kanan dan kiri mereka, dan engkau tidak akan mendapati kebanyakan mereka bersyukur. Okay. Sadar atau tidak sadar, sudah banyak terjadi. Sadar atau tak sadar, banyak yang dah tergoda. Iblis akan datang dari kanan, kiri, artinya dari setiap sudut, dari setiap penjuru. Iblis akan goda kita. Iblis hanya satu cita-citanya, dia tak banyak cita-cita. Dia ada cita-cita nak jadi peguam, tak ada. Iblis tak ada. Iblis nak jadi businessman ke, dia nak jual nasi lemak ke, tak. Satu aja cita-cita dia, macam mana supaya ramai kawannya di neraka. Hanya itu. Itu aja. Macam mana supaya ramai kawannya di neraka. Sabtu lalu saya jelaskan, iblis ni kalau dah azan berkumandang, time solat masuk, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu iblis, dia panggil anak buah dia, setan-setan dia panggil, semua dia panggil. Apa dia cakap? Korang sekarang juga pergi goda umat Muhammad, pergi ni solat masuk ni, usahakan mereka tak solat, usahakan mereka tinggalkan solat, kacau mereka. Kalau mereka tak boleh nak solat juga, engkau buat yang kedua. Apa itu? Tunda-tunda. Suruh dia tunda-tunda solat. Kejap lagi lah, kejap lagi lah, masih ada waktu apa, Zuhur time 4 jam, Asar pun 6 ada apa, relax lah, buat dulu. Itulah kerja iblis. Dan kadang-kadang kita pun kena, tak perasan. Asyik berbual kan, tak tahu dah tu, dah Zuhur dah, Zuhur tak apa, 2.30 ada lagi, relax lah, relax. Itulah kerja iblis. Kalau tunda-tunda tak boleh juga, kau kacau fikiran dia. 1 jam solat, 2 ke 3 rakaat tadi, 3 ke 2, dah mulai. Itu jam pula lagi nak berebut lekor belum beli. Itu jam semua ingat, aku besok nak makan lontong sayur, lontong bakar. Itu jam semua ingat. Itu dia. Kalau berhasil, iblis puji lagi, memang kau bestnya, memang kau hebatnya, kena puji.
Kalau tak berhasil, dalam riwayat dikatakan setan tu akan dibuang ke laut. Jadi kadang-kadang kita lupa. Malah solat tu lah. Subuh kadang-kadang dah tujuh. Ya. Itu setan. Jadi dia akan datang dari atas, bawah, kiri, kanan. Memang dia goda. Salah pakai jilbab, muda lagi. Mulai panas. Inilah nak tunjukkan rambut tu mahkota, semua keluar tu. Allahu Akbar. Dalam surah Al-A'raf 27 dikatakan apa? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya bani Adam la yaftinannakumus syaitan kama akhraja abawaikum minal jannah. Wahai anak Adam, jangan sekali-kali kamu dapat ditipu oleh setan sebagaimana ia telah mengeluarkan kedua ibu bapakmu di surga. Tadi itu memang tugas iblis itu satu je, cita-cita dia, jangan kita masuk surga, selesai. Tapi di sinilah perlu saya jelaskan sedikit biar faham. Kita mengakulah kita pun tak kuat lawan iblis pun. Kita ngaku. Saya kalau ditanya, Ustaz, kuat tak lawan setan? Tak. Saya tak kuat. Kenapa? Mana alasannya? Satu, siapa saya? Nabi Adam tu di surga tu, bayangkan. Selalu saya cakap, Nabi Adam tu di surga. Hanya satu yang Allah larang. KO, tumbang. Apa lagi muka macam saya, belum jumpa dah tumbang. Satu. Yang kedua, agak-agaklah orang celik lawan orang buta, siapa menang? Pasti orang celik, ya kan? Sekuat apapun orang buta tu, dia takkan menang lawan orang celik. Pasal apa? Yang buta tak nampak lawan, yang celik nampak. Sama. Saya dengan setan kan ibarat melawan orang buta lawan orang celik. Saya tak nampak dia, dia nampak saya. Macam mana saya nak lawan? Ya. Makanya jangan lupa ta'awuzkan itu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Itulah senjata kita. Itulah senjata kita satu-satunya untuk melawan setan. Apa dia? Minta perlindungan dengan Allah. Itu. Kalau kemampuan pribadi tak kuat. Kalau kemampuan pribadi tak kuat, saya katakan. Makanya kita selalu cakap a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nak pergi kerja, anak-anak pesan kan, nak pergi kerja, nak pergi mana, sekolah, kita nak pergi belanja pasal keluar rumah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah, tawakkaltu 'ala Allah wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya. Sahabatku yang berbahagia, jadi macam mana lawan setan? Saya tak nampak dia, dia nampak saya. Ya. Jadi memang kita tumbang. Cuman masalahnya begini. Sebanyak apapun dosa kita, iblis happy. Iblis happy. Kenapa? Dia sudah anggap kita ni kawannya di neraka. Dia lupa bahawa ada statement Allah dengan dia. Allah kata apa dalam engkau boleh goda dia, kata Allah. Engkau boleh sesatkan hamba-Ku, tapi aku akan buka pintu taubat. Itu kan? Itu yang iblis geram. Itu yang iblis geram. Kenapa? Okeylah. Kita salah, kita akui kerana kita lemah. Nak lawan setan tak kuat. Saya iblis pun dah happy. Double confirm lah ini kawan aku di neraka. Tapi ketika kita bertaubat, ketika istighfar, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, kita sebut istighfar je, iblis dah nak stres. Alamak, istighfar pula lah dia. Asal kita istighfar aja, dia mulai pening lalat lah dia. Alamak, istighfar dia. Bila kita taubat, ni dia, Allah akan ampunkan dosa kita. Yakin. Sekali lagi saya katakan, yakinlah.
seyakin-yakinnya, sebanyak apapun dosa kita, Allah pasti ampunkan. Apa dalilnya? Apa yang buat ustaz yakin? Kan gitu. Okey, saya kasih tahu, ni rahsia, jangan beritahu orang. Saya pernah sampaikan, tapi ini motivasi membuat kita sebagai hamba Allah, sebagai umat Muhammad bangga. Satu, Allah punya kekasih. Siapa kekasih Allah? Nabi Muhammad SAW. Betul? Itu kekasihnya. Nah, Allah punya musuh. Musuhnya siapa? Syaitan. Ini pernah saya sampaikan. Sekarang saya bertanya, siapa yang Allah bahagiakan? Kekasihnya kah atau musuhnya? Logiknya mengatakan pasti kekasihnya dibahagiakan. Macam kita lah. Saya ada kekasih dan ada musuh. Siapa yang harus saya bahagiakan? Tentu kekasih saya. Tak mungkin musuh saya. Nah, sekarang saya berdosa. Ketika saya berdosa, siapa yang bahagia? Musuh Allah, iblis bahagia ketika saya bermaksiat. Betul? Yang bahagia siapa? Musuh Allah, iblis. Yang kecewa siapa? Kekasih Allah, Nabi Muhammad. Betul? Okey. Sekarang saya bertaubat. Saya minta ampun, saya istighfar, saya mohon ampun pada Allah, saya bertaubat. Sekarang saya tanya, yang berhak mengampunkan kita siapa? Allah. Betul? Sekarang begini, kalau Allah ampunkan kita, yang bahagia siapa? Kekasihnya kan? Yang kecewa siapa? Musuhnya. Okay. Sebenarnya Allah ampunkan kita bukan karena kita juga, tapi karena Allah ingin bahagiakan kekasihnya. Itu masalah. Di situ masalah. Jadi Allah ampunkan kita karena Allah ingin membahagiakan kekasih, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan sekaligus Allah ingin iblis kecewa. Itu ketika kita taubat ya kepada Allah, iblis silat-silat stroke lah dia, kolesterol dia pun naik. Betul. Kalau ada kolesterol lah dia, darah tinggi, sempun, semua lengkap, komplit dia situ. Jadi sekali lagi saya katakan, bersyukur kita jadi hamba Allah dan menjadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena macam mana pun iblis goda kita, kita tahu kita tak kuat. Tapi Allah memberikan kita sebuah peluang untuk bertaubat, minta ampun. Sebenarnya kenapa? Sebenarnya Allah ingin bahagiakan Rasulullah dan sekaligus mengazab iblis. Dalam Al-Quran surah Al-Baqarah 268, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, As-syaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Setan menakut-nakuti kamu dengan kemiskinan dan menyuruh kamu berbuat kejahatan. Kerja setan, usaha sedekah, fikirkan masa depan, anak ramai sekolah, usaha sedekah. Kerja setan. Usahalah umrah tahun ini, tahun depan je. Itu kerja setan. Saya nak cerita sedikit. Ini cerita, tapi ini cerita ya. Ingat, ambil iktibar lah cerita ni. Ada orang Singapura yang cerita, ingat cerita yang lain. Ingat, orang Singapura ni dia jualan lah. Kedai dia laku. Satu hari dia untung dekat $500, $1,000, dasar lah. Kedai itu kedai makan, laku betul. Nah, sebulan boleh masuk 20,000 lah, lebih kurang. Dasar lah. Tapi itu tadi, bila nak sedekah, iblis cakap, saya sedekah kau penat. Oh, kau kasi senang-senang je. Kerja dari pagi sampai petang, kau pergi hulu dengan orang pula. Dengar saudara sakit, tak nak bantu. Apa nak bantu? Siapa suruh miskin kau? Fikirkan nanti kalau kau sakit, siapa susah? Belum tentu orang tolong kau. Tak usah. Nak pergi haji, muda lagi nanti. Ini lagi kedai kau lagi laku ni. Tabung duit. Di rumah dia ada min tau.
Mate tu kerja dengan dia lah. Mate tu kerja dengan dia. Apa dia suruh, mate tu buat lah. Akhirnya bertahun-tahun, selama 10 tahun dia jualan, ada duit 1 juta Singapura. Oh, dahsyat dah. 1 juta Singapura hasil kerja dia tu. Puan, saya nak sebut puan apa tahu lah. Puan aja lah. Kali dia kerja-kerja kena serangan jantung. Serangan jantung, meninggal. Sedekah kurang, haji tidak. 3 bulan dia meninggal. Suami dia kahwin dengan maid. Saya nak tanya, itu maid kerja dengan dia ke atau dia kerja untuk maid? Saya tanya dulu. Saya nak tanya dulu. Maid mula-mula kerja, kalau kita ingat kan maid kerja untuk dia kan? Tak, dia kerja untuk maid. Maid tu bahagialah. Dia pun 1 juta buat Indonesia. 3 bulan nikah, happy. Bulan keempat dengan rumah-rumah pun dah hilang. Maid pun hilang. Sekarang mulailah, kan? Suami pakai selipar sebelah lain. Mulai kat pelabuhan. Cukup sekali aku merasa kegagalan cinta. Itu dia. Kan? Dah kena jual. Kau yang mulai, kau yang mengakhiri, engkau yang bahalul, engkau yang tolol. Sekarang siapa kerja? Mula-mula kita ingat maid kerja untuk dia kan. Ternyata dia kerja untuk maid tau. Betul. Saya tanya dia, laki-laki ni apa? Maid dah hari rumah dia, dah tahulah dia. Dah kenal. Alasan senang, anak-anak dah kenal dia. Itu alasan laki-laki. Dan sebenarnya dia gatal. Betul. Dan cerita. Saya nak kata true story, tak nak lah kan. Nak cakap true story, tak nak. Mungkin jemaah ingat lah. Saya nak sebut, memang orang Bukit Panjang. Katakan orang Bukit Panjang. Siapa ingat orang Bukit Panjang? 5-6 tahun yang lalu masuk surat khabar berita harian. Cikgu kena tipu Tanjung Pinang. Ada tak? Ingat tak? Seorang cikgu nikah dengan orang Tanjung Pinang, pelihara kambing, pelihara apa macam-macam. Seminggu kambingnya ada, minggu ketiga kambing-kambing pun tak ada. Dengan rumah-rumah kena jual. Ya kan? Ada cikgu tu masuk surat khabar berita harian. Siapa ingat 6 tahun yang lalu? Sekarang kita kerja untuk maid atau maid kerja untuk kita? Inilah kerja setan. Takut-takut kita, jangan sedekah, tak usahlah, semua gitu ya. Memang kerja setan menakut-nakuti supaya kita miskin, takut miskin ya. Dalam surah Al-Fatir ayat 6 Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, innas syaitana lakum aduwwum fattakhidhuhu aduwwa. Sesungguhnya setan itu musuh yang nyata bagimu, maka anggaplah dia musuhmu. Cuma kadang-kadang kita pun heran. Allah dah cakap setan tu musuh yang nyata, aduwwum mubin, tapi dia berkawan dengan setan. Ya, Allah Ta'ala telah menjelaskan bahawa setan itu merupakan musuh bagi manusia. Namanya musuh, mana ada baik. Kadang-kadang buat baik, macam-macam buat baik, tapi ada budak di balik bakwan. Macam-macam baik. Saya tahu saya namanya musuh lah. Kalaupun dia nak buat baik, kita pun curiga. Ini baik-baik ada makna ni. Ya kan? Sama. Setan macam buat baik, tidak. Dia tetap punya misi jahat. Tetap punya sifat yang tak baik pada kita. Karena intinya satu aja dia. Macam mana supaya kita masuk neraka, itulah kata setan. Sedekah-sedekahlah, tapi dimasukkannya unsur pamer, unsur riya, unsur ujub itu masuk. Pergi haji lah, tapi dimasukkannya terus. Itulah kata setan. Oleh karena itu, bagi orang yang berakal sehat, wajib melawan godaan-godaan setan.
Ya. Sebenarnya musuh kita bukan satu dua. Perhatikan hadis Nabi ini. Al-mu'minu baina khamsi syada'ida. Orang mukmin, kata Nabi, ada 5 kesulitan, 5 musuhnya. Yahsuduhu wa munafiqun yabghaduhu wa aduwwun yuqatiluhu wa syaitanun yudilluhu wa nafsuhu tughwi. Orang mukmin itu punya musuh. Pertama siapa? Orang yang dengki padanya. Itu orang dengki. Percaya atau tidak? Orang kalau dengki dengan kita, buat baik macam mana pun kita tidak akan pernah dianggap baik. Yakinlah saya katakan. Bangunlah masjid. Bangun masjid kan bagus tu, baik tu. Bagi orang dengki, ada je. Bangun masjid konon. Tu. Tak duit dari mana? Kita sedekah. Sedekah, tak tunjuk-tunjuk apa. Bagi orang yang dengki, tidak akan pernah nilai baik pada kita. Itu dengki. Makanya Nabi pesan Nabi ada apa dia? Kalau engkau dapat nikmat, kata Nabi, jangan terlalu diheboh-hebohkan. Bukan tak boleh heboh, jangan terlalu. Kenapa? Karena setiap dapat nikmat ada musuh engkau, kata Nabi. Sahabat tanya, takkan ada musuh dengan nikmat? Ada. Siapa musuh nikmat itu? Siapa yang dengki pada engkau, itulah musuh engkau. Sekarang kita naik pangkat dalam sebuah pekerjaan. Bagi orang dengki, padahal kita naik pangkat, memang kerja kita bagus. Dia cakap apa? Pandai bodek tu. Kalau tak bodek mana boleh. Tengok, padahal dia tak tahu menaung. Dia tengok company kita pun tak pernah. Tapi itulah bagi orang dengki. Dia susah. Jadi tak usah dianggap. Jadi kalau saya tanya, macam mana Ustaz? Tak, kau biarkan aja dia. Buat baik macam mana pun, dia tak pernah dianggap baik. Apalagi buat tak baik, lagi teruk. Buat baik dianggap tak baik, bayangkan apalagi buat tak baik. Jadi bagi kita yang orang dan kita, biarkan aja, biarkan. Berkata kita, kalau kita lawan, takkan pernah menang kita. Kenapa? Dia sebelah dia setan, susah. Setan tak pernah mengalah. Orang dengki, itu musuh kita. Yang kedua, orang munafik yang membencinya. Hati-hati orang munafik. Orang munafik macam apa ya? Kalau orang Jawa cakap macam belangkon. Tahu belangkon? Belangkon tu macam topi Jawa lah. Kalau istilah sana, orang munafik ni macam belangkon. Apa belangkon? Depan rata, belakang berkedut. Itulah dia. Kan tu. Depan macam baik kita, belakang tengok berkedut. Depan kita ya baik, siap. Depan kita siap. Belakang kita siap. Ya, tu geram tu dengan dia. Depan kita ya siap. Belakang kita tolak balik. Dan ini perkara dah biasa kita tengok lah. Orang munafik lebih bahaya dari orang kafir. Orang kafir jelas kafir, jelas kafirnya. Nak orang munafik nak cakap kafir tak jelas, nak kata Islam pun tak jelas. Harap pagar makan tanaman, ya kan? Harap dia security, dia yang mencuri. Itu macam mana? Harapkan dia security tau, yang jaga keamanan, barang pun lesap. Macam mana? Harap pagar makan tanaman, depan kita cakap baik, ya kan? Itu dia. Mulut apa kata Melayu? Mulut manis, bak madu, hati pahit, bak empedu. Itu dia. Itulah orang munafik. Cakap bukan main lembut, belakang siku balik. Itu. Hati-hati.
Orang munafik ni apa? Orang muka dua. Nabi cakap manusia munafik, manusia sangat dibenci Allah apa? Orang bermuka dua. Sini muka lain, sana muka lain. Artinya sini cakap lain, sana cakap lain. Itu orang munafik. Hati-hati. Pagi toge, petang dah jadi tempe. Besok dah jadi tauco pula dah. Tengok cepat aja. Pagi tempe, petang dah toge pula. Itulah orang munafik, cepat sangat. Yang ketiga, musuh dah jelas lah. Yang keempat, setan. Yang ketiga, setan yang menyesatkannya. Setan dah jelas betul kita lah. Yang keempat, nafsu yang menyelewengkan, nafsu amarah. Jadi nafsu ini, tidak semua nafsu itu salah, tidak ada nafsu yang baik. Tapi nafsu amarah itu condong untuk berbuat keburukan. Baik, jamaah yang berbahagia, seorang salih meriwayatkan dengan sanadnya dari Abdurrahman bin Ziyad bin An'am. Dia berkata, sewaktu Nabi Musa alaihissalam sedang duduk-duduk, tiba-tiba iblis datang dengan memakai topi yang berwarna-warni. Memang Nabi Musa ni punya kelebihan, dia selalu jumpa iblis. Iblis itu selalu jumpa dia. Ketika iblis sudah dekat dengan Nabi Musa alaihissalam, dia buka topinya dan mengucapkan salam. Lalu Nabi Musa alaihissalam bertanya, siapakah engkau? Dia menjawab, saya iblis. Ngaku pula dia iblis. Nabi Musa bertanya lagi, kenapa kamu datang sini? Buat apa? Apa kata iblis? Aku nak beri ucapan selamat pada engkau atas kedudukanmu sisi Allah. Tengok iblis pandai kan? Bodik pandai tak dia? Buat apa kau datang? Macam itulah. Dah jelas kawan ni musuh kita. Dia datang jumpa kita, kita tanya dia, asal kau datang? Aku pun nak ikut. Bahagialah, cik. Walaupun aku tak suka engkau, tapi aku bahagia, aku pun senang kau dapat bla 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 bla. Kita macam lembut hati kan, padahal dia tikam kita dari belakang tadi. Ya. Iblis pandai. Apa kata iblis? Aku nak memberi ucapan selamat kepada engkau atas kedudukan engkau di sisi Allah. Ya. Maka Nabi Musa AS bertanya, untuk apa topi yang kau bawa itu? Nabi Musa tanya, itu topi buat apa? Maka iblis menjawab, untuk mengelabui manusia atau untuk menipu manusia. Nabi Musa bertanya, beritahukanlah kepadaku, dosa apakah yang dilakukan oleh manusia, maka kamu menguasainya. Ini intinya. Ini rahasia di sini. Apa dosa yang dilakukan oleh manusia sehingga iblis full berkuasa pada manusia itu? Maka iblis menjawab, apabila manusia itu bangga, ujub dan sombong pada dirinya, merasa amalnya banyak serta lupa pada dosanya, maka saat itulah saya dapat menguasainya. Tuh, hati-hati. Ini banyak kita jumpa orang sombong, merasa dia tak pernah berdosa, merasa dia paling alim, merasa dia paling betul, ya kan? Bangga dengan amal-amalnya, amal dia lah yang betul. Saya pernah, ini satu cerita lagi lah, satu hamba Allah lah. Apa dia cakap? Dia solat jemaah. Jadi satu hamba Allah ni
Dia sujud tangan dulu lah. Dia pun lepas solat langsung cakap, awak berapa tahun dah solat? Dengan sombong, berapa tahun dah solat? Padahal yang ditanya ni dah tua tau, umur 60 lebih. Cakaplah maaf dulu cik, boleh tanya ke, patut-patutlah, sopan adab. Ilmu engkau belajar setinggi mana pun, jangan ke Menara Gading, Menara Pisa pun kau belajar nak. Geram kata. Jangankan Menara Gading, kata orang tu kan, Menara Pisa tu dekat mana? Paris ke mana? Sampai sana kau belajar. Kalau adab tak ada, tak ada makna. Adab nomor satu daripada ilmu. Dia cakap apa? Berapa tahun dah cik solat? Dah lama lah. Umur saya pun dah 60 lebih, dah dekat 70. Tapi macam itulah solat pakcik. Tangan dulu kan? Belajar lah. Urut dada kita. Ini orang sombong. Pakcik ni lurus orang dia. Tapi yang betul macam mana? Petunjuk lah. Rendah lagi orang tua. Yang betul tu bukan hadis Nabi. Lutut dulu baru tangan. Bukan tangan baru lutut. Itu pakcik jumpa saya. Betul ke Ustaz? Jumpa saya. Bagi adab sikit. Bukalah kitab. Ada kitab kan, judulnya sama kitab tu. Apa nama kitabnya? Sifat Salat Nabi. Pernah kan baca? Pernah tengok tak kitab tu? Sifat Salat Nabi. Pengarangnya dua tau. Satu yang dikarang oleh Ibnu Qayyim Al-Jauzi, satu. Yang satu dikarang oleh Syekh Albani. Tengok. Kalau buka satu kitab, dia kata apa? Nabi sujud lutut dahulu. Hadisnya, Nabi sujud lutut dahulu. Tapi kalau buka kitab Syekh Albani, hadis Nabi dari Abu Hurairah, Nabi sujud tangan dulu. Artinya apa? Dua-dua boleh. Yang tak boleh itu kepala dulu. Geram saya. Yang tak boleh itu kepala dulu. Contoh Haji Rajak ni, kalau yang belakang Pak Haji tu, itu saya yakin kalau dia lutut dulu tumbang dia tu. Pasal dia gemuk. Ya kan? Orang gemuk kalau lutut dulu jangan. Tak terbalik ni dia. Nabi waktu dia muda, kurus, memanglah lutut dulu dah tua. Takkanlah lutut juga tua kan. Jadi jangan disamakan kekuatan orang tua orang muda. Kalau dia muda, lutut dulu. Dah tua, tangan dulu. Biasalah. Tapi itulah, menganggap dia yang paling betul, dia je yang betul, dia yang betul, orang lain salah. Orang lain salah. Macam surga tu, dia ahli jawatan kuasa surga. Kadang-kadang geram juga. Kalau seseorang tu dah merasa dia paling betul, dialah paling betul, yang lain salah, amalnya dah banyak dan merasa sudah tak berdosa, itulah iblis sudah menguasai dia. Sudah double confirm. Makanya jangan pernah menghina orang. Ya, walaupun dia alim macam mana pun, tapi kalau adab tak ada, sombong tak ada, jangan. Kita jumpa orang macam itu. Sembahyang nak belakang imam aja. Boleh, tak masalah lah. Tak masalah. Tapi kalau imam batal, kau siap tidak? Imam batal main tolak-tolak gitu. Apalah. Yang di belakang imam tu, ke kanan sikit lah. Itu orang yang siap menggantikan imam. Kalau tak siap, kau tepi sikit. Itu. Ya? Jadi kalau sudah merasa bangga dengan amalan, pergi haji bangga. Kita haji dah 3 kali tau. Saya punya pengalaman. Satu hari dalam perjalanan umrah, saya sedang memberikan kajian di bas. Nak sampai ke Madinah lah dari Mekah. Jadi saya sampaikanlah di bas, itu biasa kan. Tiba-tiba satu hamba Allah lah, orang Indonesia juga lah, "Alah Ustaz, kita dah bukan sekali 2 kali datang, dah selalu." Saya kan,
Dan bukan marah, nak stop dia cakap yang begitulah. Yalah, tak sampai 5 minit dia berdiri, jatuh. Jatuh. Tiba-tiba bas tu break. Ada satu lagi hamba Allah, tak salah saya dengan beliau ni, saya pergi ada satu kali. Betul ya? Kenapa sekali kan? Umrah yang sebelah baju merah ni, tak salah saya, yang Firdaus Rafal sekali. Ada satu hamba Allah, mungkin beliau tak perasan, tapi saya perasan. Beliau tak perasan itu. Satu guru ngaji, dia bawa jemaah, dia marah dengan jemaah dia, karena dia guru ngaji, dia marah jemaah, dia bawa. Saya cakap, apa orang ni? Saya tanya, kenapa? Ustaz marah aja. Astagfirullahaladzim. Apa jadi? Besok nak ambil mikot di Bir Ali. Hari itu pula datang haid, yang sebenarnya time-nya belum tepat serasa lah. Boleh datang haid. Apa yang terjadi? Sampai balik haid dia tak kering. Tu. Apa dia cakap? Berapa duit habis? Tak boleh tawaf pun, tak boleh umrah. Lain kalau dia ambil mikot dulu, tak tahu haid tengah jalan, lain cerita kan. Ini dia awal-awal dah haid. Tu. Makanya saya katakan, pernah kejadian saya dengan beliau, tapi beliau tak perasan. Karena saya jadi ceramah, saya ingatlah. Bangga, mentang-mentang dia biasa umrah, biasa bawa jemaah. Tak boleh. Kadang-kadang kan gitu. Cerita haji, engkau berapa kali haji? 2 kali. Baru 2 kali, kita 5. Astagfirullahaladzim. Usah pakai bangga tu. Kawan saya duduk kat Mekah lagi tak tahu dia berapa kali haji tu. Berapa kali haji tak tahu. Yang kedua, sombong. Sombong ni apa? Saya selalu sampaikan, kalau nak tahu orang sombong ni, tengok hadis Nabi. Apa hadisnya? Ditanya, ya Rasulullah, ma makna al-kibri? Ya Rasulullah, apa makna sombong? Rasul jawab, batarul haq wa ghamtun nas. Orang yang sombong itu, kata Nabi, orang yang menolak kebenaran dan suka meremehkan orang lain. Sombong. Tak satu pun nasihat orang dia terima, atau orang sombong. Kita nasihat dia, dia tersinggung. Sombong lah. Kita nasihat dia baik-baik. Ini contoh lah, contoh. Aku dengar Ustaz cakap, aku dengar Ustaz cakap, siapa yang putus tali silaturahim, siapa yang tak tegur siapa lebih dari 3 hari, Allah tolak amalnya. Kau ni macam mana? Itu Ustaz cakap, pandailah, dia tak rasa macam aku. Tak ada. Orang cakap lain, dia cakap lain. Padahal kita sampaikan betul, dia tolak. Itu orang sombong. Bila dia nasihati, dia akan cari macam mana supaya orang salah, dia yang betul. Itu sombong. Dia tak terima nasihat. Jadi kalau jumpa kawan macam itu, itu susah lah. Dan suka meremehkan orang lain. Itu dia. Alah, dia chicken apa, kau dengar cakap dia, siapa dia? Itu orang sombong. Orang sombong suka memburuk-burukkan orang, suka anggap orang ni low class lah, dia aja high class, ya kan? Dia aja high class, orang lain semua low class, ya? Tak boleh. Dan itu kalau terjadi, satu suka bangga dengan amal, yang kedua sombong, tak terima nasihat, suka menghina orang lain, apalagi itu, dan lupa dengan dosa ni, macam orang tak bersalah. Maka orang ini sebenarnya sudah full dikuasai oleh setan. Sudah full dikuasai oleh setan. Baik, saya kira itu dulu, insyaAllah sambung Sabtu depan. Jemaah yang berbahagia, ada satu soalan yang saya nak jawab.
Ya, mudah-mudahan berkah sebelum beri. Soalannya.